Hai semua kawan-kawan Valar, hari ini saya tunjuk cara tambah tanda tangan dalam PDF atau apa-apa tanda tangan lain. Pergi ke Google, type @PDF, @to PDF, ya, tambah tanda tangan PDF. Klik tambah tanda tangan PDF. Boleh guna mana-mana laman web, muat naik file PDF di sini. Tak kisah, pilih je mana-mana. Saya dah tambah. Klik tanda tangan di sini. Boleh muat naik gambar tanda tangan, pilih jenis dan lukis sendiri. Klik simpan, edit sikit dan letak ikut suka. Boleh juga ubah warna tanda tangan. Pilih warna terang, latar, ketelupan dan lain-lain. Boleh pilih lapisan juga. Dah siap. Ini Valar, selamat tinggal. Lepas tu klik simpan dan muat turun. Selamat tinggal semua.